Ikan kelah. Gigit tangan. Gigit tangan. Tak acak tak apa henti-henti. Peng. Beg sampai 30 kilo. Kali kedua. Buat dorang tu dia orang lagi atas. Untuk kami tak mau repeat dah. Kak Sudi.
4 step waterfall. Kuala tahan. Kan? How siulang kau. Kucing aku sesofil kalau dengar bunyi tu dia diam ke juga. Dari first step Suri. Oh wow. Ada satu kan dia tu bawa di first step. Satu lagi Big Maggie nya. Big Maggie.